2023. Thank you.
First of all, terima kasih kepada organizer Army of the Dead kerana sudi memanggil semula kami. Song is called thank you.
Thank you.
Betel tu mainnya. Ha? Ha? Rasa belum bunyi. Lepas ni saya kritik. Korean yang aku boleh baca. Last show 2015. Itu dah ikut Lopez dah cakap lah. Jamin dua kali je lah mampu ini. Right, next song. The song is called Seed of Faith. Enjoy. Hello.
Okay, this is our last song. Lagi sekali terima kasih kepada organizer, terima kasih kepada semua yang ada yang support. Thank you guys. Okay, lagi 3 tahun kita jumpa lagi. Right, the song is called Inside. Thank you.
Terima kasih.